Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai hampa semua, rindu kat kami tak? Okey, hari ni kami nak sambung lagi, bukan nak sambung lah, nak cerita lagi satu kisah pengalaman seram kami. Sebab cerita yang hari tu nampaknya macam agak mendapat sambutan lah. Macam ramai yang komen cakap best lah dengar teacher cerita hantu. So hari ni kami nak cerita, tapi sebenarnya cerita yang kali ni tak ada siapa-siapa nampak apa-apa. Okey? Tapi bagi kami pengalaman ni agak menyeramkan lah. Sepanjang kami hidup sebagai seorang manusia di dunia ini, antara pengalaman yang kami ingat. Okey, cerita dia macam ni. Pada tahun 2011, okey, untuk pengetahuan hampa lah, pada siapa yang tak tahu, kami ni first posting dekat Kelantan tau. So dekat Kelantan tu tahun 2009, hujung tahun dah pun. 2009, 2010, 2011, 2 tahun lebih lah. 2 tahun lebih, lepas tu kami dapat tukar mai sini lah, balik Pak Mutak ni. Okey, so cerita yang kami nak cerita ni masih lagi berkaitan dengan kelas malam. Kan seperti yang kami cakap dekat video kami hari tu, sebagai seorang cikgu yang berdedikasi dan masih single, kami ni memang suka buat kelas malam. So dekat Kelantan pun kami buat kelas malam. Okey, untuk pengetahuan hampa semualah, masa dekat Kelantan, masa first year tu, kami tak duduk dekat dengan sekolah lah. Macam, okay, sekolah kami ni nak kata luar bandar, ya memang luar bandar, tapi dia taklah terlampau macam kampung hutan sangat. Dekat Jeli, tapi Jeli pun dekat Gemang, SK Gemeh. Okay, hai warga SK Gemeh. Okay, so tapi kami menyewa dekat, jauh sikit lah, dekat Kampung Elanas. Kampung Elanas ni lebih kurang dalam 10-15 minit macam tu lah, dari rumah kami sewa tu dengan ke sekolah kami. So kami ni jenis macam redah je, tak pernah lah dengar cerita. Biasalah duduk kawasan kampung kan, mestilah ada cerita seram sikit. Okay, so kami ni buatlah kelas tambahan. Okay, kelas tambahan ni kalau dekat sana, sekolah yang kami ngajak tu besar tau. Kira besar lah juga, dekat 500 budak lah budak sekolah tu. Tapi macam kalau buat kelas tambahan, dia macam satu malam satu cikgu. So macam malam yang kami buat kelas tambahan tu, memang tak ada orang lain dekat, tak ada cikgu lain lah. Macam kami dengan budak dekat kami. Lepas tu ada, nasib baik lah, ada makcik kantin. Okay, makcik kantin dengan family dia, mereka kadang-kadang mereka stay dekat kantin sebab mereka nak masak untuk esok kan. Okay, lepas tu dengan pakcik guard. Okay, kisahnya masa tu musim hujan tau. Musim hujan, tapi masa kami pi peristiwa yang terjadi ni, masa nak pi tu tak hujan lagi. Biasa je. Apa, cuaca macam biasa je lah. Okay, so kami pun buatlah. Okay, mula kelas tambahan seperti biasa. Okay, kelas yang kami ajak ni, kelas Darjah 6 ni, dia dekat bawah lah, dia tingkat bawah. Dia dekat hujung. Okay, sebelah kelas tu dia macam ada tanah kosong, lepas tu pagar dinding. And then lepas pagar dinding tu adalah hutan tau. Hutan sangatlah sebenarnya, ada rumah orang. Lepas tu ada pokok tinggi-tinggi, pokok durian, pokok petai. Kami suka juga ada besar kan, apa, buah durian orang sebelah tu. Okay, tapi sebenarnya memang waktu kami buat kelas tambahan tu hanyalah kami dan anak murid kami. Okay, okay, so soal kisahnya, waktu, okey, ni masuk cerita tentang kelas tambahan ni lah. Kami tengah mengajak macam biasa, tiba-tiba macam nak hujan. Okey, nak hujan. Okey, hampa tahu tak kalau kat Kelantan ni, kalau dia punya nak hujan, dia bukan nak hujan main-main tau. Okey, dia punya ribut taufan dia, angin dia, ya Allah ya Tuhanku, memang ish. Kalau okey, kelas yang kami ajak tu pula, macam dekat tingkap yang atas tu, dia cikgu tu pasang langsir tau, langsir yang pendek tu, apa orang panggil, kening tu. Okey, so kan kami kata tadi, apa, angin kan, angin kuat, ribut taufan. Okey, yang tu kita tunggu sat lah. Kami nak cerita dulu sebelum tu pasal seorang budak ni, pasal anak murid kami ni, seorang budak ni, budak perempuan ni. Okey, budak perempuan ni, okey, biasalah kalau kelas kan mesti budak-budak nak pergi toilet kan. Okay, so kami syaratkan kalau budak-budak nak pergi toilet kena dua orang lah, dua atau tiga orang macam tu lah, especially kalau budak perempuan. And then kalau budak perempuan keluar pergi toilet, budak lelaki tak boleh pergi keluar sebab budak lelaki ni pun suka musik. Okay, sekejap lagi dia pun pergi tutup lampu toilet lah, macam-macam lah.
Okay, so waktu kami ajak tu ada dua orang budak perempuan lah. Dia pun minta izin nak pergi toilet. Lepas tu kami pun cakap, okay tak apalah pilih toilet. Sebab dua orang kan, tak apalah. And then toilet tu pula jauh. Kami dah cakap tadi kan, toilet tu pula jauh daripada kelas. Okay, lepas tu dia pun pergi. Pergi tu macam agak lama jugalah. Tak tahulah dia pun buat apa, tak apalah. Okay, lepas tu balik. Okay, masa tu sebenarnya dah ada bunga-bunga nak hujan lah. Bunga-bunga macam dengan angin. Angin dia memang memang tak boleh nak cerita apa lah. Memang kuat gila lah masa tu. Okay, sebab masa mula-mula kami cakap tadi, sebelum start kelas tu tak ada angin lagi. Tapi waktu duduk mengajak tu tiba-tiba ada angin. Okay, lepas tu okay, tu sambung balik cerita yang budak perempuan orang ni. Okay, budak perempuan orang ni balik. Okay, lepas pada dia balik toilet tu kami perasan, ni lebih kurang macam cerita Aina tadi jugalah. Okay, tapi kalau Aina hari tu cerita muka dia muka takut, kali ni kami perasan muka budak tu, kalau tak silap lah nama dia AB. Okay, kalau tak silap nama AB, muka dia macam dia senyum, dia macam seronok. Sebelum pergi toilet tu macam biasa je muka dia, bukan biasa, kami tak perasan pun. Tapi waktu lepas dia tu, dia duduk macam kami mengajak pun, dia duduk senyum, duduk sengih-sengih. Aku kata, aku tak sengih buka. Hang pasal apa? Hang tiba-tiba duduk sengih-sengih ni. Okey, tak apalah. Okey, masa tu dah start macam ni lah, dah start angin kuat. Lepas tu, kain kami cakap tadi kan, kelas kami tu ada macam kain langsir kat atas tu. Okey, bayangkan boleh kat tepi ni kami dah nampak lah pokok-pokok, daun-daun pun semua ni dah memang tak tahulah nak cerita, nak explain kat ampun macam mana kan. Tapi okey, angin kuat lah, angin kuat. Okey, lepas tu dah nak macam nak start hujan. Okey, kami buat biasa, buat cool biasa, kami kan cool kan. Okey, sambung mengajak. Okey, lepas tu tiba-tiba ha, budak yang tadi ni, si Abby ni, dia bangkit kat kami, dia kata, teacher nak keluar set. Dia cakap bahasa Kelantan lah, tak cakap bahasa Kedah, tak cakap bahasa Utara, cakap bahasa Kelantan lah. Okey, dia cakap dia nak keluar. Lepas tu kami katalah kat dia, nak keluar pergi mana, tadi kan bukan dah keluar kau pergi toilet. Okay, kami tak cakap lah, aku hang. Kami cakap, awak bukankah awak dah keluar pergi toilet tadi? Kenapa nak pergi lagi? Okay, lepas tu dia cakap, kau tahu? Dia cakap, boleh teacher nak pergi kat situ set. Awak nak pergi situ nak buat apa? Adalah teacher, kejap je. Dia tak cakap. Kami dah rasa tak sedap hati lah. Dia nak pergi keluar situ buat apa? Kan? Dah lah macam kat sekolah tu tak ada siapa-siapa. Sebab budak murid kami memang semua duduk dalam kelas. Okay, semua duduk dalam kelas. Lepas tu dia sorang-sorang nak keluar. Lepas tu dan dia dah pergi dah toilet tadi. Okay, lepas tu kami cakap, tak payah awak duduk. Duduk je, tak payah ni nak hujan ni. Sekejap lagi apa, basah kalau awak pergi kat luar tu. Okay, lepas tu dia duduk. Dia duduk macam, tapi dia macam muka tak perhati lah. Kami tak bagi dia keluar kan. Okay, lepas tu kami ajak, tapi kami perasan jugalah muka dia dalam duduk tak pasti tu, dia macam duduk sengih. Apa hang sengih? Lepas tu dia tengok kat luar. Ish, seram lah kami. Okay, so dalam masa tu kami dah rasa tak sedap hati, dah duduk seram-seram kan. Okay, lepas tu hujan lebat. Lepas tu dalam hujan tu, dalam kami duduk tengok si budak tu, dalam kami duduk rasa seriau. Tiba-tiba blackout hampa. Ya Allah, okey, kelas tu rasa 30 lebih sebab batch tu memang ramai. Kelas kami memang jenis ramai lah kan buat kelas tambahan. Dah blackout tu menjerit satu kelas ni, budak-budak. Okey, laki perempuan semua menjerit. Orang kami ni duduk dah rasa sebab takut budak-budak ni lari. Sebab dia pun takut. Kan dia pun takut kan. Takut sakit dia pun lari keluar. Okey, kami pun cakap, okey semua, semua duduk. Duduk, jangan pergi mana-mana. Pegang tangan orang sebelah. Okey. Yang budak perempuan ni, dah kami rasa dia pun, sebab kami tak nampak sangat kan, gelap kan. Dia pun ni dah berpeluk-pelukkan lah. Yang budak lelaki pun dalam duk, macam ada jugalah kaki ngusik tu, pun takut juga senyap. Okey. Lepas tu kami duk fikir, budak-budak ni tak apalah, sebelah mereka ada kawan mereka, boleh pegang. Kami ni duduk berdiri sorang-sorang kat depan ni, nak pegang siapa? Kami duduk risau lah kiri kanan ni. Ish, memang scary sangat-sangat masa tu. Okay, tapi kebetulan lah, masa terjadi tu, kelas tu dah nak habis dah. Okay, kelas habis dalam pukul 10, terjadi tu dalam pukul 9.20, 9.30 macam tu lah. Taklah nak habis juga. Okay, sebab dah janji dengan parent mereka ambil pukul 10 kan. So kami kena tunggu jugalah. Kami tak tahu nak buat macam mana. Kami pun pergi ambil kereta.
Okey, nasib baik kereta tak jauh sangat. Start je kereta. Tapi kami talar kereta kami kat kelas tu. Nasib baiklah kelas tu memang dekat kan dengan parking kan. So, kami buka lampu kereta. Suluh budak-budak ni. So, kami pun, ya Allah, memang scary sangat-sangat. Dengan hujan lebat, kami pun masa pergi ambil kereta tu memang basah kuyup lah. Okay. lepas tu, memang tunggulah, tunggu dengan mereka. Masa duduk tunggu tu, kami suruhlah baca segala jenis surah apa semua. Memang suruh mereka baca. Okay, tapi yang kami perasan budak-budak perempuan tu memang dah ada yang menangis-nangis dah. Kami tak tahu nak kontrol macam mana sebab diri kami sendiri pun takut masa tu. Okay, sampailah pukul 10, maknanya sebelum pukul 10 lagi ada dah parent yang dah mai menjenguk sebab dia pun dah tahu. Maybe pakcik guard bagi tahu kan, blackout. Okay, memang tak ada lampu, tak ada elektrik. So ada parent yang mai masuk dalam lah, masuk naik motor, masuk dalam ambil anak-anak mereka. So kami, aduh, memang pengalaman yang sangat agak mengerikan. Lepas tu macam, kan kami kata dari sekolah ke rumah kami tu dah jauh juga, okay? Okay, so perjalanan balik pun kami sebenarnya nak nangis. Tapi kami tak nangis, kami ni jenis susah nak nangis. Dan perjalanan tu sebenarnya melalui kawasan hutan, apa tahu tak? Kami kadang-kadang duduk tengah drive tu, duduk tengok juga apa ni, apa set mirror, rear mirror ni kan, apa duduk tengok juga, kot-kot lah ada siapa-siapa ikut balik tumpang kami kat belakang. Okay, so keesokannya kami mai sekolah seperti biasa. So macam selalulah, tak macam hari tu jugalah, tak ada apa-apa yang terjadi. Okay, so kami mai sekolah, cuma ni sama jugalah macam hari tu. Budak-budak ni mai cerita lah, dia pun mai cerita. Ingat tak si budak Abby tu? Okay, Abby tu, mereka kata petang tu, mereka nampak si Abby ni pergi merayau kawasan belakang sekolah. Okay, so hampa tafsirkanlah sendiri apa dia masalah si Abby ni. Okay, sebab kami pun bila ingat balik, muka dia memang agak seram lah, especially bila dia senyum-senyum. Tapi bila kami tanya dia balik, dia tak ada apa pun. Lepas pada tu tak ada lah apa-apa yang yang mengganggu dia dan yang mengganggu kami. Okey, itulah pengalaman kami, pengalaman semasa di Kelantan. Okey. So, insya-Allah nanti kami akan cerita lagi pengalaman kami di tempat-tempat lain. Pengalaman yang misteri, seram-seram, sejuk, okey, creepy-creepy cute segitu. Okey, so that's all for today. Okey, bye-bye everyone. Assalamualaikum.